Kembali lagi kita ke dalam rancangan Psycho Snap, Snapshot of the Mind. Baiklah Claire, sebelum kita mulakan perbincangan kita pada hari ini kan, suka untuk saya tanya kepada Claire. Claire sendiri tahu ke apa topik kita pada hari ini? Apa yang saya tertanya-tanya macam menarik pula. Apa itu? Saya yakin kita punya moderator Claire juga tak tahu, apatah lagi hadirin di sini. Hari ini, topik yang akan dibawa merupakan isu yang kita kira agak hangat. Tajuk topik kita adalah Parent Skill in the Development of Child Communication. Daripada tajuk ni, Claire rasa lah kan, apa isu-isu yang mungkin timbul dalam pemikiran Claire? Parenting dalam apa? Komunikasi anak-anak kan? Okey, kalau saya lah sebagai orang yang tiada pengalaman ada anak ni, orang bujang lah katakan kan. Apa yang saya fikirkan lah kalau disebutkan parenting ni adalah macam mana ataupun cara parents tu membentuk anak dan nanti. So, maksudnya parenting ni satu benda yang sangat penting lah dalam awal kehidupan seorang manusia. Sebab daripada parenting ni, dia akan mempengaruhi macam mana anak tu akan menjadi orang nanti, sama dia akan jadi orang yang berguna ataupun sebaliknya. Tapi itu sekadar apa pandangan saya lah. Betul ke Adlin? Betul. So tapi kan, apa yang kita tahulah, saya dengan Claire ni cuma orang kata host untuk kita punya rancangan sahaja. Kami tak ada ilmu yang mendalam tentang macam mana parenting skill ni sebenarnya berlaku, apakah sebenarnya yang perlu kita buat, apakah kepentingan orang kata. Jadi pada hari ini, kami berdua menjemput khas tetamu-tetamu, influencer daripada berbagai-bagai latar belakang. Contohnya daripada seorang doktor, pensyarah yang memang khusus ya Claire, daripada doktor dan pensyarah yang memang berilmiah lah orang kata. Yang khusus dalam parenting skill ni. Dan seterusnya, saya juga ada menjemput pelajar dan juga seorang cikgu tadika. Dan untuk pengetahuan Claire juga, pelajar ni kan merupakan seorang pelajar master dalam psikologi. Orang hebat semua ni kan. Tapi kita tak ada lupa lah juga seorang lagi kita punya tetamu jemputan, iaitu influencer TikTok. Yang kini orang kata apa? TikTok kan merupakan orang kata media sosial semakin hangat. Trend. Jadi kami jemput dia pada hari ini. Dipersilakan tetamu-tetamu kita masuk. Okey. Kita ada dekat sini 4 orang influencer. Seorang pelajar master, betul kan? Dan seorang cikgu tadika, influencer TikTok kita dan juga doktor. Doktor. Saya ingatkan dia dah lupa dah dia punya jawatan tadi. Saya sajalah tanya. Okey Claire. Jadi kan bila kita bercakap pasal benda-benda macam ni, kita nak tahu banyak lah. Sebab orang kata kini kan parenting skill ni macam semakin hangat kan diperkatakan. Iya, betul. Jadi kita ingin sebelum kita kalau kita ingin bercakap lebih banyak tu, tak manis lah orang kata kalau kita berkenalan dulu. Iya, betul. Apa dia bilang? Tak kenal maka tak cinta. Iya, betul. Duduk sebelah orang hebat ni serasa takut tuh Adlin. Macam mana ni ya? Meremang peluru gitu. Jadi tanpa buang masa, saya macam tidak sabar mau dengar pandangan-pandangan dorang nih, dorang orang-orang yang sangat berilmuan lah bilang orang kan. Betul. Jadi mula-mula apa kita buat nanti? Kita mau berkenalan kan dengan orang hebat nih. Jadi siapa yang kita bertanya dulu ni Adin? Mana satu ah? Saya sendiri pun tanya-tanya. Tapi sebelum tu lah saya nak tanya Claire kan. Apa? Oh, sebelum kita perkenalkan diri dahulu. Kita mulakan daripada belah kiri lah dulu. Macam selalu belah kanan kan. Kita dari belah kiri dulu. Boleh ke? Cik, perkenalkan diri serba sedikit. Nama saya Mandy, boleh panggil Mandy je lah. So saya seorang pakar psikologi kanak-kanak. Ya, doktor pakar psikologi kanak-kanak dia. Itu saja daripada saya. Terima kasih. Doktor dah berapa tahun dah berkecimpung orang kata dalam psikologi kanak-kanak? Dah 3 tahun dah. 3 tahun doktor. Okey, seterusnya kan hebatnya. Sekarang seterusnya kita perkenalkan pula daripada influencer kita, influencer TikTok yang kini selalu buat live orang kata. Saya nak tahulah latar belakang tentang Encik. Okay, nama saya Eddie and then you can search my name in the TikTok dalam macam Perproduct. Ya, my name punya TikTok punya name adalah Perproduct. Ya. And then saya sudah
saya ada latar belakang dalam psikologi, and then saya juga ada mengkaji dalam communication, kalau lack of communication, parenting macam tu. So lama juga saya sudah mengkaji dalam bidang ini. Ya. Wow, hebat ya orang-orang sini. Satu dokter, satu. Ya, influencer dalam dia buat live tu sambil-sambil tu orang kata dia Dia bagi- membuat kajian Dia bagi lagi. ilmu kan. Macam saya sangat terinspirasi lah macam mana Eddie ni dia menggunakan platform yang sangat terkini sekarang kan untuk menyebarkan kebaikan kepada orang. Jadi kebanyakan orang guna just untuk macam for fun apa semua, tapi Eddie dia guna ni dengan to the max lah, orang bilang kan, untuk benda-benda yang bermanfaat ni. Betul. Dia sangat macam mengagumkan lah kalau saya macam mana ni Eddie. Saya sendiri pun duduk Ya. sebelah ni terasa aura-aura tu ya. Macam boleh diserap ni orang dia macam mana. Okay, tanpa kita membuang masa, kita berkenalan boleh dengan orang-orang hebat di sebelah kanan saya. Macam mana ni Jadi kita mulakanlah dengan guru tadika yang sangat lawannya. Cantik betul. Oh, thank you. Hello kids. Bukan. Okay, hello semua. Okay, nama saya Cikgu Alba. Kamu boleh panggil saya soalnya student saya panggil saya teacher lah. Teacher Alba Teacher begitu. Alba. Saya bekerja sebagai guru tadika sudah dalam 7 tahun begitu. Nah, jadi kira saya banyak pengalaman juga lah untuk handle budak-budak begitu. Dan saya rasa itu sajalah dari saya. Teacher Alba. Okay, sebabkan kalau kita panggil macam mana ni, teacher ke macam mana? Kita panggil teacher je lah. Teacher je lah kan. Boleh. Okay, Teacher Alba, sepanjang 7 tahun ni kan dalam mengajar kanak-kanak, terutama yang di awal usia 4 ke 6 tahun. Jadi macam mana tu Alba, Teacher Alba handle budak-budak ni, kan ada banyak orang ni macam tak tahan kalau budak nakal atau macam mana. Jadi macam mana ni Alba, Teacher Alba, dia handle budak-budak yang pelbagai ragam ni. Kalau dari saya sendirilah, sebab kalau macam budak-budak ni kan dia ada banyak jenis lah. Ada budak yang suka nangis begitu. Jadi mostly kalau macam contoh lah first day of school lah begitu kan, kebanyakan budak-budak memang dorang akan nangis, akan dorang akan macam tidak mau lepas lah dari ibu bapa begitu kan. So macam one way untuk kami atasi ini benda, kami sediakan macam permainan begitu, kami tarik dorang lah banyak-banyak supaya macam I want to go to school begitu. So memang most of the time menjadilah kami punya trik tu. Ada juga yang tidak dapat, tapi yang itu kami akan macam mungkin slow lah begitu, kena kasih biasakan diri dorang lah begitu lah. Menarik, ada mainan yang macam Adin, siapa macam mau ikut main Boleh. kan? Masuk lagi kau balik lah macam tu. Gitu. Sangat menarik lah, sebab saya sebagai orang yang sudah tua ni pun rasa macam mau ikut juga kelas Teacher Alba ni. Pasca siswa dalam Betul, tadika lah kan. Tadika. Boleh. Okay, itu selepas sedikit lah yang kita berkenalan dengan Teacher Alba. Okay. Tanpa buang masa, ini kita berkenalan dengan salah satu pelajar master dalam psikologi. Dipersilakan. Hai semua, nama saya Didi. Nama sebenar Syafika. Boleh, tapi saya lebih dikenali sebagai Didi sepanjang saya di universiti. So, antara pengalaman baru first year sambung master, tapi masa degree dulu kami ada pergi selalu buat lawatan lah di pusat kanak-kanak, dan juga kami ada praktikum dengan pelajar sekolah rendah, pelajar tadika. So dari sana kami boleh terdedah dengan banyak pelbagai ragam kanak-kanak lah. And then sekarang saya pursue untuk terus sambung dalam psikologi supaya saya macam lebih mendalam tentang kanak-kanak ni dengan parents dia gitu. Okay, itu dia sebar sedikit mengenai Cik Didi. Nama sebenarnya Syafika gitu. Okay. Menarik ya, dari Syafika pergi ke Didi. Okay, Didi. Yang latar belakangnya apa ni Adin? Orang yang berpendidikan mengenai macam mana perkembangan seorang manusia daripada kanak-kanak kan. So maksudnya
sekarang ni ilmu parenting ni bukan setakat kau mesti menjadi parents tu baru kau dapat ada ilmu. Maksudnya daripada Cik Syafiqah ni, Cik Didi kan, saya faham juga kan kalau ilmu parenting ni pun boleh dipelajari saat kau masih sebagai status belum berkahwin gitu, macam Cik Didi sekarang kan. Jadi tanpa membawa masa Sebenarnya kan Claire, kita dah buat program ni pun serba sedikit kita dah mengenali. Ya, Saya betul. kan macam kita punya rancangan hari ni kan, hadirin sekalian, kita sendiri dah cuba untuk berkenalan ataupun kita sendiri dah cuba untuk mengambil sedikit lah orang kata ilmu. Berkata Claire tadi, kami berdua ni bujang tapi masih ingin mengetahui lah parenting yang boleh kita gunakan sebelum kita mendirikan rumah tangga. Begitu. Okey Claire, berbalik kepada isu kita kan, setelah kita dah berkenalan dengan influencer-influencer kita. Terima kasih sebab sudi hadir pada hari ini. Kemudian sudi lagi untuk berkongsi ilmu dengan kita kan. Sebenarnya parenting skill ni merupakan orang kata salah satu perkara yang penting, bukan sahaja untuk parents tapi untuk perkembangan anak-anak tu sendiri. Betul tak Claire? Betul-betul saya setuju. Jadi kan, perbincangan hari ni bukan sahaja orang kata kita cuma bertitik di atas air, tapi kita nak selam lagi dalam apa lagi sebenarnya parenting skill ni daripada segi teori, pandangan psikologi. Sebab itulah pada hari ini kami bawakan kepada anda semua orang-orang yang orang kata memang berpengalaman ataupun sudah lama berkecimpung dalam bidang ni. Jadi mungkin Claire ada serba sedikit mahu terangkan tentang teori, sebab saya ada dikatakan sebelum set ni tadi Claire ada buat apa orang kata? Sedikit research Research lah. Jadi mari kita dengar. Jadi sebelum kita mulakan kita punya show hari ni kan, Adlin sebenarnya saya ada buat sedikit lah bagi sebenarnya pasal isu ni kan. Jadi apa yang daripada beberapa research saya jumpa kan, antara salah satu teori yang agak terkenal dalam terutamanya isu juga pasal dengan keluarga, parenting anak-anak kan, adalah CBT. Adlin tahu apa tu CBT? Saya rasa waktu saya sambung belajar dulu saya pernah dengar bukan tak CBT. CBT. Tapi saya tak ingat lah. Boleh terangkan sikit? Okay, CBT ni sebenarnya dia stand kepada cognitive behavior therapy sebenarnya. So CBT ni dia adalah teori yang berkait dengan kognitif dan juga behavior seseorang tu. Which mean apa yang kognitif orang tu mempengaruhi feeling seseorang tu yang akan menyebabkan orang tu bertindak melakukan sesuatu perbuatan tu. So maksudnya macam apa yang difikirkan oleh orang itu dia mempengaruhi feeling seorang time tu. Jadi daripada apa yang dia feeling time tu dia akan mewujudkan tindakan dia. Contoh kan macam Adin fikirkan orang ni apa orang ni begini jadi timbul rasa macam Adin ni nak puas hati apa semua. Jadi mungkin outcome daripada apa yang Adin fikir ni adalah mungkin Adin ni suka dia, macam pukul dia, begitulah sedikit sebanyak. Tapi itu ada orang kan, ini sedikit sebanyak lah daripada apa yang saya dapati. Senang kata dia berkaitan dengan kita punya mindset. Jadi ini apa yang saya jumpai lah. Tapi macam mana pula dengan kata-kata daripada orang hebat kita ni kan, macam mana sebenarnya? Kira kita tanya. Ya, jadi disebabkan ini berkaitan dengan teori, perkataan teori pun saya dah seram dah dengar. Kita jemput doktor kita untuk bincangkan tentang apakah sebenarnya teori yang akan dibincangkan mengenai tadi CBT dan juga isu-isu yang mungkin boleh dibawa dengan CBT ni sendiri. Mungkin doktor boleh kaitkan macam mana teori ni berkait dengan kita punya isu hari ni mengenai parenting. Macam mana dia mempengaruhi komunikasi seorang anak-anak kita. Isu kita pada hari ni lah macam children di zaman ni dia macam tidak socializing dengan parent mereka, macam mereka lack of communication lah. So in this case, what we can link to the CBT. So like in the issue like my children dia macam ada macam negative thought macam tu lah, macam mereka tak interesting ataupun macam rasa mereka punya parent tak important in their life. So in this case macam dia macam mana boleh link to the CBT therapy, macam kita boleh guna macam cognitive restructuring. Yang cognitive restructuring ni dia boleh macam identify macam individu dia macam
challenge their negative thought, macam boleh ubahkan mereka yang children punya thought macam tu. So macam jadikan mereka macam mereka rasa mereka punya parent macam tak important, macam mereka yang perkataan tu macam mereka punya communication macam tak interesting macam tu, yang di zaman ni yang children punya negative talk like that lah. So in this case macam kita boleh guna cognitive restructuring. So ni boleh macam ubahkan mereka punya thoughts macam tu. So macam yang lain macam macam mereka pun sekarang pun children and parent macam pun lack of communication skill. So in this case like children is like they will rasa lah, mereka akan rasa mereka macam sangat susah untuk communicate dengan parent mereka. So in this case macam in CBT macam pun ada macam communication skill. In communication skill ni dia macam children boleh like belajar macam mana pergi express mereka punya feeling, mereka punya thought, mereka punya needs or macam concern macam tu lah. So macam mereka boleh like talk with their parents, so macam tu. So macam CBT ni dia pun psychotherapy, dia juga satu talk therapy. Macam dia boleh, in this case macam children boleh talk to their parents, what they needs, what their concerns, what they want to from their parents like that. Yeah. So and the issue like children like have the like parents of interaction maybe like mereka punya macam interaction tu macam kurang lah, macam kan selalu yang setakat ni macam zaman ni macam parents pun banyak yang sibuk dengan kerja, so macam selalu mengabaikan anak-anak mereka. So macam selalu bagi mereka pergi tuition ke, pergi apa-apa ke, macam malam baru jumpa anak-anak mereka. So macam mereka kurang untuk macam communication, kurang interaction lah. So in this case macam CBT boleh macam explore and modify mereka punya relationship macam tu. So like parent and mereka punya anak-anak boleh macam work together lah, macam like how to understand and macam berubah mereka punya behavior, macam boleh macam lebih banyak interaction atau communication, macam pergi berlancong ke, pergi berkemah, pergi macam tu lah. Yeah. And the last macam selalunya macam children dia tak suka socializing dengan mereka punya parents pun juga. Mereka macam anak-anak rasa kan macam parent mereka macam tak faham mereka punya thoughts ke, tak faham mereka punya macam mengapa dia buat macam ni kan. So macam yang di case ni macam mereka akan ada banyak challenge lah dalam yang selalu ada konflik dengan parents mereka. So mereka tak suka communication dengan parents mereka. So in this case macam kita boleh macam CBT ni dia ada macam satu macam problem solving skill macam tu. So dia macam children like can develop macam yang strategi lah, strategi like macam like the mental health professional like counselor ke or clinical psychologist ke, they will like give them homework like that. So macam addressing mereka punya konflik ke, macam improving mereka punya quality of the interaction. Macam tadi saya cakap mereka macam have the interaction, macam communication boleh pergi melancong ataupun boleh macam ada talk therapy dengan mereka punya parents macam tu lah. So yang itu yang saya tahu. Ya, terima kasih. Macam tu. Jelas. Betul. Dia bagi explanation, dia bagi contoh. Dia bagi explanation, dia bagi contoh. Saya tak faham explanation, saya faham contoh. Macam tu lah cara dia. Kalau Jadi bahasa saintifik ni kita susah faham, tapi disebabkan doktor ni dia bagi kita contoh kan, jadi mudahlah untuk orang awam macam kita ni faham kan. Betul. Okey, jadi apa yang saya faham dari kan Nadine daripada apa yang Dr. Mandy bagi tahu lah kan, macam mana hubungan CBT dengan isu-isu berkaitan dengan parents ni, terutamanya menyangkut pasal komunikasi anak-anak. Okay, disebabkan kalau kita perasan kan sekarang ni banyak isu yang kita nampak lah dalam terutama dalam kalangan remaja, anak-anak yang sudah sedikit besar lah bilang orang kan, diorang ni kalau bercerita, bercakap lah, diorang
lebih susah untuk communicate dengan parents tu orang. Betul. Kalau dia orang ada hadapi sesuatu kan, dia orang akan lebih banyak mencari kawan-kawan. Betul Pak? Betul. Ni apa yang kita nampak lah. So macam mana CBT ni dia berkait dengan isu yang seperti mana dibincangkan oleh Dr. Mandy tadi kan? Itu CBT ni dia mengubah pemikiran yang salah. Jadi di sini perlunya ada beberapa macam pendekatan macam yang tadi Dr. Mandy cakap pasal talk terapi dengan anak-anak. So supaya di sini anak-anak boleh rasa macam dekat dengan parents tu lah. Ibu bapa dia orang care dengan dia orang punya perasaan apa semua. Jadi anak boleh rasa didengari dan dia orang pun akan dengan willing untuk cerita dengan parents tu orang. Betul tak tu? Betul. Saya setuju. Itu apa yang saya faham juga. Okey, seterusnya. Tanpa kita buang masa lah orang kata, sebab kita ada 3 lagi panel kat sini untuk bercakap kan. Seterusnya kita akan cuba dengar pula apakah sebenarnya kesan-pesan kalau sebenarnya perkara ataupun parenting skill ni diamalkan dalam masyarakat kita, ataupun kalau tak tengok jauh lah masyarakat, mungkin dalam keluarga kita sendiri. Saya ingin menjemput kita punya researcher yang tadi dia kata dia selalu mengkaji tentang parenting skill, Encik Eddie. Encik Eddie, kalau tak keberatan, boleh ke ceritakan apakah kesan ataupun kata impak kepada anak-anak ataupun kepada ibu bapa sendiri apabila mengamalkan parenting skill ni? Okay, thank you for the pengacara. Memanglah kalau ibu bapa tidak ada communication yang baik dengan kanak-kanak, anak-anak dia, memang akan menjadikan masalah yang agak besar kan, sebab kan masalah kita kan cakap sikit-sikit jadi bukit kan, masalah itu akan jadi besar. So first of all, kesan yang pertama adalah emotional distance. Emotional distance-nya macam kalau ibu bapa tidak mempunyai masa untuk bercommunication with the kid, children akan feel dia macam terabai, and then dia rasa I'm not the important one for my parents macam tu. So dia macam bila dia sudah besar ke atau masa zaman pembesaran macam tu, dia akan feel insecure sebab dia rasa tidak ada orang yang macam care saya macam tu. So there is emotional distance. So the second thing is misunderstanding, salah faham. Dia macam ibu bapa kan tidak bercommunication with the kanak-kanak. Dia macam parents pun tidak faham apa yang kanak-kanak tengah fikirkan, and then kanak-kanak pun tidak faham kenapa ibu bapa orang lain boleh teman dia punya kanak-kanak pergi ke mungkin taman ke, shopping mall ke, atau tengok wayang macam tu pada minggu Ahad, weekend macam tu. But kenapa ibu bapa saya tidak dapat? So kalau ibu bapa tidak jelas kepada kanak-kanak, the misunderstanding issue akan bertambah berat, bertambah besar macam tu. And then the third will be limited support system. Dia akan macam sebab tak ada communication pak. Tak ada communication, so the children will be macam dia takkan rasa ada support daripada ibu bapa. Sebab macam tadi pengacara pun ada cakap, ada masalah bukan cari ibu bapa, but akan cari mungkin kawan ke ataupun grandparents ke macam tu untuk dapatkan boleh cakap kasih sayang. Sebab kanak-kanak perlu kasih sayang. Dia macam tu. So dia akan masa limited support system. By the way, just my parent is in front of me, but I can get the kasih sayang from them macam tu. So all of these 3 issue kan dia akan related to the behavior issue. Sebab banyak case lah bila kita tengok kenapa jadi budak ini bila besar jadi gangster ke, macam banyak case lah macam tu. Mereka sebab dari kecil mereka sudah ada rasa feel the kasih sayang from the family, because of mungkin parents tidak care dengan anak dia, ataupun parents busy with their work, just giving just money, dia macam bagi money, and then dia rasa sudah fulfill dia punya kasih sayang untuk anak, but that's wrong.
untuk fulfillkan kanak-kanak punya kasih sayang memang perlukan communication. Yeah, that's all. Wow. Saya rasakan bila dia bercakap tentang lack of communication ni sebenarnya banyak terjadi dekat kita punya generasi sekarang. Insecure, rasa rendah diri, bila tiba-tiba bila keluar daripada rumah rasa macam jadi gangster. Kalau Claire pernah tengok, kalau lah Claire jenis yang melayan cerita Korea kan, saya ni kaki drama. Jadi bila tengok cerita Korea kan, bila macam anak CEO ni menjadi pembuli kat sekolah, bila dia buat cerita belakang-belakang, rupa-rupanya parents tak bagi kasih sayang. Kalau dengar tadi, Encik Adi sendiri pun dia ulang-ulang cakap macam kasih sayang, kasih sayang, kasih sayang. Bagi duit pun belum tentu dapat kasih sayang, betul. Kan? Maksudnya macam sebenarnya perhatian tu penting lah dalam mendidik anak-anak. Bukan setakat bagi duit, tapi mungkin bagi masa, bagi tenaga, masak dengan anak pun sebenarnya salah satu penting lah untuk kita elakkan daripada dapat impak-impak yang negatif yang Encik Adi terangkan tadi. Kan? Betul kan? Betul. Okay. So, seterusnya setelah kita tahu kesan ataupun teori macam mana caranya, saya macam nak tahu pula apa sebenarnya kepentingan. Saya tahu dah benda ni penting. Saya yakin semua orang tahu yang parenting skill ni penting. Tapi Claire pun tanya kan macam sebenarnya important orang kata. Kepentingan apa kepentingan tu? Dia penting, tapi apa yang penting itu? Jadi tanpa kita berlama-lama lah kan nanti, tanpa kita tutup lagi, tegas kita tanya orang-orang yang berpengalaman, tanya kepada Teacher Alva, apa kepentingannya parenting ini, terutama dalam komunikasi anak-anak? Okay, terima kasih kepada host dan juga panel-panel lain yang sangat, orang bilang apa, telah memberi banyak input lah kiranya. So ini kali giliran saya lah kan untuk apa bincang tentang kepentingan dia, sebab kita semua pun tahu komunikasi ini sangat penting lah begitu. So yang pertama, kepentingan komunikasi antara ibu bapa dan anak-anak nih, terutamanya pada early childhood lah, orang bilang kan awal umur macam kanak-kanak lah begitu kan. Okay, so yang pertama adalah untuk membantu dalam emotional regulations. Ya macam anak-anak tuh dorang boleh tahu macam mana untuk menguruskan emosi mereka, begitulah. Sebab melalui komunikasi ini kan kanak-kanak tuh dia boleh belajar untuk recognize dan label apa emosi yang dorang sedang rasakan begitu. Contoh kalau dorang rasa marah, oke, perasaan marah adalah begini. Kalau dorang rasa macam sedih, perasaan sedih adalah begini. Jadi kalau macam parents, bila dorang selalu berkomunikasi atau selalu berhubungan lah dengan dorang punya anak-anak tuh, dorang boleh membuat macam mungkin like open discussion begitu. Jadi anak-anak ni kan dia lebih open kepada parents dorang, dan lebih kalau macam dorang ada masalah begitu, dorang akan cari parents dorang instead of kawan-kawan macam tadi host ada cakap dan Cik Edi pun ada cakap tadi kan. Jadi dengan penglibatan parents itu sendirilah juga anak-anak tuh lebih selesa untuk bercakap dengan parents, dan boleh develop lah effective communication, effective emotional regulation skills, kiranya begitulah. Dorang boleh tahu uruskan emosi mereka, begitu. So yang kedua adalah social skills development, yaitu perkembangan dalam kemahiran sosial mereka sendirilah anak-anak itu. Sebab komunikasi antara ibu bapa dengan anak-anak ni dia boleh menjadikan model kepada anak-anak itu. Jadi kalau macam ibu bapa ni kan, dia boleh cakap nicely begitu. Macam kalau dorang marah, dorang tidak teriak begitu, dorang tidak macam tengking begitu. So that way kan anak-anak tuh dorang akan tahu parents dorang marah tapi tidak perlu untuk tengking begitu. So kalau macam begitu, dorang boleh nampak yang macam mana parents dorang ni boleh kawal emosi begitu. Jadi ini adalah menjadi salah satu perkembangan dalam skill mereka dalam bersosial lah. Perkembangan dalam dari segi skill mereka untuk bersosial, dan dalam social skills ni juga dorang macam boleh nampak lah bila masa untuk bercakap begitu, take turns lah orang bilang kan. Kalau selalu kita tengok adik-beradik lah, mungkin adik-beradik itu sendiri yang budak-budak kan, dorang selalu macam
saya mau cakap dulu, saya mau cakap gitu macam selalu student saya begitu berebut macam teacher begitu. So macam kalau ibu bapak tuh dorang praktis lah di rumah kan, kalau mau cakap angkat tangan begitu, so dorang akan ikut benda tuh, so dorang akan praktis, dorang tidak perlu thinking begitu. So itu social skill dorang akan dibentuk daripada awal umur dorang lah begitu. Dan yang ketiga di sini adalah language and cognitive development, lebih kepada macam bahasa dorang lah begitu, sebab perbualan antara ibu bapa dan anak-anak tu adalah sangat penting lah. Dan macam kalau kita boleh nampakkan kebanyakan ibu bapa ni bila dorang ada anak-anak kecil begitu, dorang tend to baby talk begitu, macam mom begitu. Tapi kan dia sebenarnya benda tu dia melambatkan lagi proses bercakap betul. Proses anak-anak tu bercakap. So bila parents dia cakap mom begitu, dan dia akan macam dalam fikiran dia makan tu adalah mom. Jadi bila orang lain cakap kamu makan begitu, dia tidak akan faham begitu. So orang kena baby talk dulu sama dorang, baru dorang boleh faham begitu. Dan itulah dorang punya problem solving and critical thinking skills pun boleh dibangunkan lah melalui ini, sebab dorang membantu untuk anak-anak tuh berfikiran lebih matang begitu. Bukan juga macam kita mau anak-anak nih sudah matang lah begitu, tapi at least dorang boleh buat problem solving sendiri lah di awal, di early stages itu. Begitu. So yang keempat adalah berkaitan dengan self esteem kanak-kanak tersebut juga, yaitu positive communication patterns. Ini lebih kepada macam praises lah begitu, macam pujian begitu. Sebab kanak-kanak nih dorang suka apabila dipuji begitu. Kalau macam dorang pandai buang sampah, kita cakap good job begitu. Jadi dorang akan lebih buat lagi. Kalau macam contoh dorang buang sampah kan, tapi macam alah buang sampah aja begitu, dorang tidak akan buat balik begitu. Jadi macam buat apa mau buat begitu, sebab tidak apa-apa. Dia macam benda tu macam tidak bagus, dorang rasa benda tu tidak bagus. So itulah, as a teacher pun kan kami akan selalu, kalau pelajar tu dia kasih complete homework begitu kan, kami akan bagi stickers ataupun bagi macam good job gitu, yang chop tu begitu. So di sana dorang lebih rasa dihargai. Kalau dorang nampak macam banyak warna-warni begitu kan, dorang macam ada achievement begitu. So itu membuatkan dorang lebih yakin lah untuk tampil, sebab dorang buat sesuatu yang dorang suka dan orang lain hargai begitu. Dan yang terakhir sekali lah dari segi daya tahan dan coping skills mereka sendiri, yaitu a supportive communication environment ni dia membawa kepada membina daya tahan anak-anak itu sendiri lah. So kalau macam anak-anak yang boleh berbincang dengan ibu bapa secara open begitu, yang secara jujur begitu, dorang lebih tend untuk develop coping mechanism skills lah begitu. So macam kalau dorang ada masalah, dorang tidak akan pendam, dorang akan terus bagi tahu begitu. So dorang sudah gain trust to each other begitu. Yang parents tuh dia sebenarnya care begitu, bukan kawan-kawan saja begitu. Dan kawan-kawan tuh tidak semestinya boleh tolong begitu. Parents tuh adalah yang paling utama yang dorang boleh cari lah begitu, untuk dorang lean on, sebab dorang masih kanak-kanak lagi, masih kecil lagi. So begitulah. Dan saya rasa ini serba sedikit lah daripada saya. Banyak yang input ya kan Nazlin, mana? Jadi kalau yang daripada Teacher Alba cakap ni kan, apa yang saya perasan tak, ibu bapa ni dia bukan setakat role model ya, dia macam apa dia bilang ni, mesin fotokopi gitu. Jadi apa yang parents tu buat kan, anak-anak dia dalam proses untuk mimik. Ya. Contoh macam parents tu dia cakap jangan lembut, apa semua, anak-anak dia akan ikut. Jadi juga sebaliknya kalau dia macam yang cakap keras-keras gitu. Jadi sebetulnya kita ada nampak jenis bapak orang ni kan, cara dia macam mana kan. Jadi ini padu hal dia rupanya saya baru tahu juga sekarang ni kan. Lepas tu apa yang saya perasan kan di Teacher Alba cakap, communication dengan parents anak-anak ni kan, dia salah satu yang menjadi hal yang menangkap saya punya attention ni adalah bila parents tu kurang bagi apa dia tu
cut nanti nih. Oke. Selalu pakai bahasa cakap kamu lah, Adlin. Selalu pakai bahasa cakap kurang lupa. Lack of communication. Selalu pakai terlalu menginstruksi ayat. Ayat apa lah? Aku tak tahu. Oke. Kena pasal kerja pasal bila. Apa dapat awal ni? Apa yang penting lah Adlin kan. Di sini dia macam bagi saya macam satu macam satu dorongan lah. Kalau nanti saya akan bisa menjadi orang yang pertama anak-anak saya cari untuk bagi tahu apa yang dia alami masalah supaya dia tidak cari kawan-kawan dia. Saya menjadi sebagai anak saya macam yang Teach Alva cakap tadi tu. Macam mana kalau dia Adlin buat kan? Dalam banyak-banyak isi dia tadi, saya paling tertarik dalam isi dia pertama. Sebab yang pertama tu kan, bila kita cakap pasal parenting skill, biasanya orang akan fikir kepentingan dia untuk melahirkan anak yang pandai, anak yang sihat. Tapi apa yang saya perasan tadi, Teacher Alva ada mention, dia cakap, dia ada sebut macam dia akan menjaga emosi anak. Betul tak? Dia cakap tadi, macam dia akan cakap macam, aduh aku lupa juga jadi. Apa macam apa? Sebut apa sudah. Okay. Oke. Bukan komunikasi sahaja yang penting, tetapi apa yang Teacher Alva tadi cakap, dia bagi tahu macam anak tu akan tahu macam mana rasa sedih, orang kata macam mana untuk menunjukkan reaksi marah. Macam ada setengah orang kan sekarang bila kita dah besar, bila kita sedih, kita lebih kepada untuk pendam perasaan. Mungkin sebab waktu tu parents dia merasakan perasaan sedih tak perlu diungkapkan. Tapi sebenarnya validation of the feeling tu sangat penting. Betul kan? Jadi itu adalah salah satu kepentingan lah selain daripada melahirkan anak yang pandai, anak yang menjaga emosi. Lagi daripada segi self esteem, banyaklah tadi yang di-share, okay? Jadi seterusnya kita akan teruskan pula. Kita dah dengan kepentingan, kita dah dengan teori, kita dah dengan impact. Dan seterusnya kita akan teruskan dengan kita punya student, master kita. Bagi master. Ya, kita akan tanyakan kepada Cik Syafiqah ataupun lebih mesra dipanggil Cik Didi. Apakah langkah-langkah yang boleh diambil untuk kita mengetahui cara-cara parenting skill yang betul? Oke, so jadi saya yang terakhir dan saya telah dengar semua feedback dari panel. Mostly, dorang sudah conclude saya punya perkongsian. Tapi saya mau share lagi. Saya pun agak tertarik dengan Teacher Alva punya tadi pasal emotional regulation. Tapi saya mulalah dulu macam ways kita mau communicate lagi dalam family. Kita communication dalam family ni tidak semestinya untuk macam dari baby. Kita dalam remaja, dewasa pun itu satu benda yang penting. So, kalau orang bilang dalam friendship pun, dia dalam friendship, kalau lack of communication, kita ada salah faham, kita ada yang macam terasa, ada yang berat sebelah. So that's why kita bawa benda ni dalam family. One ways family boleh didik communication, biasakan komunikasi dalam family ni adalah dengan suka bertanya ataupun berbincang dengan kanak-kanak. Macam saya cakap tadi, tidak semestinya untuk kanak-kanak, budak-budak saja, macam umur 1 hingga 10 tahun. Tapi remaja begitu lagi sangat-sangat perlu komunikasi. Contohnya masa belajar degree dulu, kami ada jalankan sesi dengan student-student di universiti ini. Student universiti ini mostly semua ada yang dari 19 tahun hingga 24 begitu. Even yang sudah besar begitu, dorang ada kongsi dengan saya, dorang terasa dengan family dorang. Sebab tidak balik dari cuti semester, dorang balik rumah, parents saya tanya kabar. Padahal dia berkongsi dengan saya di universiti sangat-sangat struggle, saya dalam survival mode. Tapi bila saya balik sana, saya dilayan seolah-olah saya tidak apa-apa masalah di universiti. Di sana macam kita nampak ada masalah di sini. Dan macam tadi emotional regulation, kita pendam, kita repress perasaan tu, kita kumpul kemarahan kita. And then juga seorang pelajar, dia kongsi dengan saya kalau disuruh oleh family saya meluahkan perasaan, saya akan menangis. Sebab dorang tidak dapat express kemarahan dorang dengan baik. Ada yang bercerita dengan family terus menangis sebab lack of communication. So that is one of the way dalam family boleh biasakan.
contohnya macam tanya kabar anak-anak, tidak semuanya di sekolah rendah, di sekolah menengah, tapi di universiti ini pun peringkat-peringkat tinggi ini pun ibu bapa sepatutnya terus open, dorang kena open lah, terbuka dengan anak-anak dorang. Sebab ada juga case yang ibu bapa langsung tidak tahu apa kabar anak dorang masa berjauhan. Bila sampai saja, macam biasalah dia di rumah cuti buat macam biasa, tidak tanya kabar begitu. And then anak akan terbiasa memendam sampailah dorang dewasa, sampai dorang kawin. Sebab dari family lah, dari root family dorang tuh, dorang tidak biasakan benda tuh, dorang tidak komunikasi. Bila kita bandingkan juga dalam friendship begitu, ada yang simpan dalam, orang bilang sampailah bergaduh begitu. Begitu juga dengan family. Kalau dorang macam dalam adik-beradik begitu, adik-beradik contohnya, kenapa kamu tidak bagi tahu mama macam itu? Dia pasti kamu bagi tahu, mama tidak mau dengar saya juga macam itu. Mama tidak mau dengar saya sebab mama selalu salah paham. And di sini dalam orang bilang sistem family ini ada masalah lah, sebab komunikasi itu tiada langsung. Macam juga kalau dalam budak-budak begitu sekarang nih, yang saya lihatlah dalam social media, dalam artikel-artikel, generasi kita nih macam generasi yang seterusnya baru mula untuk macam didik diri dan juga anak-anak untuk sentiasa berkomunikasi. Sebab dari macam panel-panel yang lain tadi semua ada mention, dari ibu bapa lah kita belajar. Macam saya dari ibu bapa saya belajar untuk berkata-kata, untuk lebih terbuka bercakap macam itu. And then mendorong lah. Macam kalau ada yang kanak-kanak tuh sometimes dia rasa malu kan, dia rasa self esteem, ada tadi panel mention pasal kurang keyakinan diri untuk bercakap. Jadi parents nih bertanggung jawab untuk dorong anak-anak dorang bercakap lah macam itu. Kalau dari segi macam komunikasi di peringkat remaja ini selalu banyak lah fase-fase dia. Kalau kita ikut teori ini, remaja ini banyak pengaruh dia sangat-sangat. Sometimes kalau macam sesi counseling kami jalankan dulu, banyak di sekolah menengah, banyak remaja yang cakap, saya lebih prefer saya punya kawan untuk meluap berbanding saya punya family. Dan abang sini macam sepatutnya family sometimes kita put first untuk dorang lah backbone kita. Tapi dorang bilang kawan saya lah dengar luahan saya dari segi bercinta, dari segi saya patah hati macam itu. Sebab parents dorang rasa begitu, dorang tidak didengari, not listen by their own parents, by their own family macam itu. And then bila parents mendorong anak-anak untuk lebih berkomunikasi, dorang pun macam first malu kan macam dah biasa. Tapi and then bila sudah lama-lama okay, kita cakaplah dengan saya ada masalah gitu, but in a soft way, in macam ibu bapa kan macam anak kita pula tuh, kita macam Tisha macam tadi, jangan thinking dorang, biar dorang macam kita slow talk supaya dorang terbuka. Bila kita biasakan dorongan itu, dorang pun rasa macam I feel safe, saya rasa selamat dalam keluarga saya sendiri. So kita boleh ganti stigma yang macam kawan saya pendengar masalah saya. So kadang kawan kita ni pun ada masalah juga. So usually kita dengar orang cakap, at the end of the day we have ourselves. So jangan melebihkan kawan lah, macam kita kena considerate. Dorang pun ada boundaries, kita pun ada boundaries kalau dalam persahabatan. So that's why dari family lah komunikasi ni, kita punya komunikasi akan berkembang. And then baru kita when we go outside di luar sudah nanti kita sudah terbiasa, sebab dari family lah kita terdidik. Jadi itu saja dari saya. Terima kasih. Okay, banyak ya input daripada Cik Didi. Jadi kalau boleh saya simpulkan lagi kan apa yang saya dapat pada info disebut, dia lebih kepada kesan kepada orang-orang yang selepas di macam remaja ke atas kan. So bila dikembalikan, dia sebenarnya efek daripada macam mana parents dia dengan dia dari kecil. Jadi benda ni bila dia berlautan sehinggalah dia menjadi kebesar dan benda tu menjadi rutin. Jadi suatu pentingnya untuk didengari kan daripada family kita atau daripada kecil.
Jadi apa yang saya paham di sini kan, kalau daripada untuk kita melakkan benda-benda ni berlaku di masa akan datang, parents tu dia mesti alert daripada awal lagi, macam mana anak-anak dia tu, dia punya perkembangan, macam mana macam kalau anak dia balik dari sekolah, macam dia boleh tanya macam mana adik hari ni balik dari sekolah, apa dia buat gitu, adik hari ni macam mana dengan kawan. So benda-benda ni kan sedikit sepanjang dia akan mempengaruhi kehidupan seseorang tu nanti sampailah dia ke alam dewasa. Macam mana tu adik, kalau adik ni belum macam mana? Apa yang saya dapat lah daripada apa yang Cik Didi sharekan tadi kan, keseluruhannya yang penting adalah kita mendengar apa yang anak tu nak cakap. Bila anak cakap jangan menyampuk orang kata. Lepas tu ada satu lagi patah orang kata, waktu kecil, waktu kita dengan anak, waktu dia kanak-kanak adalah kita sebagai ibu. Tapi bila kita jadi remaja pula kan, tadi Cik dia ada cakap remaja pun sebenarnya adalah kira fasa kritikal orang kata untuk anak-anak. Sebab waktu tu lah dia orang mula untuk mengenal dunia, mengenal macam mana. Sebelum ni dia orang cuma berkomunikasi dengan ibu apa, tapi selepas tu dia orang akan berkomunikasi dengan orang lain pula. Jadi waktu tu kira fasa yang kritikal lah. Sebab tu bila orang dulu-dulu ada cakap, bila dia orang mula remaja ni kita mula jadi kawan pula. Mula untuk macam balik universiti macam mana, okey, ayah dia dekat UMS lah, macam tu lah. Macam tu lah untuk kita mengetahui kan anak-anak kita. Jadi daripada langkah-langkah tadi kita sudah tahu macam mana kepentingan, langkah-langkah, sentiasa berdiskusi dengan anak, bawa pergi melancong, bak kata Dr. Mandy, bak kata Teacher Alba sentiasa puji, buang sampah pun puji, angkat jalan kaki puji, semualah puji supaya dia lebih orang kata yakin untuk berjalan yakin, buang sampah yakin. Okey, seterusnya kita telah dengar beberapa daripada panel kita. Seterusnya kita akan teruskan dengan beri ruang lah untuk kita berehat bersama-sama dengan panel kita. Minum-minum dulu, pergi tandas dulu ya. Jangan lupa sebentar lagi hadir lagi dalam kami punya rancangan Psycho Snap, Snapshot of the Mind. Gitu.